tak? Tak. Okey, depan. Depan sekali, depan. Depan, sekali. Depan, depan. Sini. Apa tu? Hello, saya Fimie Don. Saya Ikmal Amry. Saya Sophia Albarakbah. Saya Siti Khadijah. Kami nak main game yang diberikan nama Fear Box Challenge. Round 1. No, oh my god. Oh my god. Jangan cuba dia. Sotong eh? Tepus. Wui, bapak. Tak bawa sotong. Round 2. Okay. Okay, I don't trust this bunch of people. Oh, ada bunyi, ada bunyi. Macam tadi, macam tadi dah mati. Yang ni jangan mati kan dia. Ayam. I don't know. It's all original. Yes. Oh my god. Hamster. Cute-nya. Hello. Dia tak gigit ke? Round 3. Hey, apa-apaan? Masa-masa. Ya Allah. Hey. Apa benda ni? Jelly. Happy birthday to you. Macam mana ni? Terus berakhir. Round 4. Bunyi mungkin boleh gigit. Sophia. Pilih besar. Kejap. Anak lembu. Mana? Round 5. Let's go. Apa ni? Apa benda ni? Sumpahlah. Tahu dia macam ni. Dia besar ke tak? Dia macam tenggiling. Dia kecil-kecil ni. Kanan. Ambil. Buah apa saya tak tahu. Buah salah. Aduh. Salah. Ya, salah. Round 6. Ding. Bye. Astagfirullahaladzim. Saya takut katak dengan cicak. Katak dengan cicak. Itu je. Guys, janganlah. Ni sini paling peliput dia punya. Sophia. Boleh hidup ke tak? Tak. Okey, depan. Depan sekali, depan. Depan. Sini. Apa tu? Yang dekat belakang kamera. Sini. Sini. Yang gerak-gerak tu. Tak dapat teka. Takkan you nak selfie dengan dia? Yang you... Apa? Katak. Jangan lupa saksikan kami dalam From Saga With Love 21 September hanya di Viu.